Hello, Assalamualaikum. Bertemu kembali dalam travelog kali ini. Dan kali ini saya berada di Glasgow, Scotland, UK. And hari ini nak buat travelog dalam bahasa Melayu. Okay, flight daripada Dubai ke Glasgow mengambil masa selama 7 jam setengah macam tu. It was okay. Tak adalah lama sangat. Tapi sebab sekarang ni bulan puasa, so puasa dia lah jadi lama. So hari ni saya sahur pukul 4 pagi tadi kat Dubai. And then buka puasa nanti dalam pukul 1 pagi waktu Dubai. So kat sini baru pukul 10 malam macam tu lah. Sebab kat sini sunset dia lambat. Sebab sekarang musim summer, musim panas. Tapi kalau tengok kat luar, cloudy je. Tadi masa landing hujan renyai-renyai, angin kuat, sejuk lah juga. But it's a typical UK punya weather. Memang selalu gloomy, hujan gitu. Okay, hari ni saya nak bawa korang semua jalan pusing-pusing Glasgow. It's my first time here, so let's go. First nak pergi George Square kalau tak silap, and then Buchanan Street, and then lepas tu shopping in Primark. Let's go. Okay guys, sekarang saya dah sampai dekat George Square. Dan sekarang tengah hujan makin lebat. Tak ada lebat, but renyai-renyai tapi yang macam terus je, tak berhenti-berhenti. So nasib baik pakai jaket macam ni, so tak basah lah. Dan sekarang cuaca pun makin sejuk, telinga dah makin sakit. Tapi nak jalan-jalan jap kat area kawasan ni. Let's go. Okay, rasanya travelog kali ini is gonna be like a really short one sebab hujan. So sekarang nak cari tempat berteduh. Nak pergi Primark kot. Okay, tapi actually sekejap lagi nak pergi Buchanan Street, turun, lepas tu baru terus masuk dalam Primark berteduh. Let's go. Urban Outfitters. Okay, basically Buchanan Street ni dia macam satu jalan yang penuh dengan kedai-kedai. Kedai-kedai untuk kalau nak shopping. Lepas tu ada macam certain buildings. Siapa tengok Harry Potter, ada macam bangunan Diagon Alley. So yeah, sangat klasik. So siapa nak shopping bolehlah datang sini. So ini Princess Square Shopping Centre. Tengok design dia. Guys, so nak saya dalam Primark, tengah nak beli baju raya, baju budak-budak. Sebab barang dia murah. So yeah,
jom jalan-jalan dalam Primark. Comel kasih budak-budak ni. Comel gila blanket. Fluffy. Okay, ni beli untuk Dina. Pakai je, tak pakai. Okay, sekarang ni dekat dalam kedai Poundland. Semua benda 1 pound. Okay guys, so baru balik hotel. Jalan kejap-kejap dekat city. Tak banyak sangat buat video sebab hujan lebat. And then tangan penuh dengan bag bag Primark and then Poundland. Tu yang best kat sini sebab ada Poundland. So macam semua barang 1 pound je. And even kalau macam air 2 botol besar yang macam 1.5 liter, 2 botol 1 pound. So okay lah, not bad. And then beli banyak gila barang. Tengok atas kata tu ada 3 bag. Dengan bag lagi, bag sandang penuh. So sekejap lagi nanti saya tunjuk apa yang saya beli. Peliknya cakap saya, yang aku beli, tak tahulah. Lepas tu beli sikit makanan untuk buka puasa dengan sahur. So buka lagi 2 jam, lama lagi. Sekarang dah pukul 7 lebih, dekat pukul 8 malam. Lagi 2 jam buka. Lepas tu imsak habis dalam pukul 2.30 macam tu kalau tak silap. So yalah, beli air banyak jugalah sebab 21 jam tak minum air, haus gila. So ya. Okey, ni dia barang-barang yang beli tadi dekat kedai Poundland. Beli buku ni untuk Aiman, anak saudara. Dah besar dah, dah 3 tahun kot. Aku masuk ke 4 tahun. So nanti bolehlah ajar dia ABC. Ni ada macam main stiker-stiker, boleh main tampal. Macam tu lah. Lepas tu beli sikit coklat. Lepas tu beli air untuk buka nanti dengan sahur. Ni air ni siapa yang tengok Cupcake Aisyah punya vlog, ni lah Volvic. Tahu pasal air ni sebab tengok vlog dia. Lepas tu tadi pergi tu je lah beli kat Poundland. Tak banyak pun, tapi dalam macam 10 pound gitulah untuk semua benda. Dengan ni sekali hot chocolate. And then pergi Tesco untuk beli makanan sikit, beli sushi. Ni trifle, buah sikit. And then salad untuk sahur nanti. Cheese layered salad. Okay, sekarang tibalah masa untuk buat Primark haul. Banyak saya beli kat Primark. I mean, hari tu pergi Amsterdam, beli Primark juga. Pergi London Heathrow, lepas tu pergi Oxford Street, beli Primark juga. Banyak. Tapi sebab murah, so okay, best. That's it for my Primark haul, and then yeah, a lot of stuffs, and then I'm so tired right now, and I'm still waiting lagi 2 jam untuk buka puasa. So yeah, I hope you guys enjoy the travel log dalam bahasa Melayu kali ni. Banyak sikit cakap kot.
Lepas tu, tapi tak banyak sangat video ambil sebab tangan penuh. Lepas tu hujan. Lepas tu penat. Okay, jangan lupa saksikan travelog yang lain. Tak siap lagi buat untuk New York. Apa lagi? London Heathrow tak buat lagi. Amsterdam. Banyaklah. Hong Kong dah siap. Okay. And then lepas ni saya pergi ke Sao Paulo, Brazil, first time. Bulan puasa juga. That's the second last flight before balik cuti raya. Tapi bila saya upload benda ni dah raya kot. Okay, so jangan lupa subscribe and click like kat bawah tu. And yeah, see you next time. Bye bye.